Strike. Oh, laku keras hari ni. Made in Kurodai. Woi, bobolo saiz. Oh. Tak payah. Oh, ini makanan. Oh, lamanya. Layan ni, layan. Oh, padu gerut-gerut. Letter dalam tong ais. Aduh, letter kena air pula. Alamak. Oh, power lah, man. Okey, saya simpan dekat aku. Oi. Wahal. Kita connect dulu. Dah. Pasang balik papan ni. Oi, dah kacau macam nelayan dah ni. Bentuk pasang. Dah kacau macam nelayan pesisiran pantai dah. Kau tak, jalan lo, keluar lo. Aku nak angkut barang apa? Kau ha? Jalan dulu. Barang dia lagi? Tak. Orang tu tengah aku nak tinggal kan? Oh, yalah, naik dulu lah jalan terus. Ha. Oh, kau lah naik dulu, kau kan dulu jalan. Sebab pun aku dah ke depan. Baiki lah, kalau boleh. Kalau boleh kita jalan. Kalau boleh tengok. Weh, dia tengok dia made in USA tu. Kencing okey, laju semua. Ha? Laju. Ah, kencing laju. Aku satu lupa cakap dengan kau. Tapi yang ni alur tu pun padu juga ni. Tak lagi. Ini oh, biasa ni. Alur ni. Hmm. Thank you.
lagi ke lubang ni. Ni nampak pun bulu cantik juga ni lubang ni. Tekan. Dekat bank. Oh, saiz. Aduh. Bang. Pot dia. Masuk. Aduh, layan. Alhamdulillah. Okey, hasil. Okay, ambil yang masih cerita hijau. Semalam ikan dah masak belum? Alhamdulillah. Apa? Ha? Campur ini ni. Dapat tu. Dekat. Ambil tu. Kecil aku. Yang tu besar sangat. Fikir saiz tu. Oh, glamour. Terketuk dasar ini. Tak tahulah. Hanyutlah dulu buat sementara waktu. Dia gelama. Tanda mic lah nanti. Pakai oreng. Ah, oreng ke pink ke? Serat lagi. Mana kenekan di situ. Aduh, kena ni. Bang. Oh, ni besar lagi. Bang, 600 kilo, bang. Hai.
Pelayu pelayu dia ni punya ni. Mulut dia ada ni gigi je. Gigi dia turun, gigi turun. Oh, rugi rugi rugi. Oh iya ya. Tapi dia tak akan jenak je. Oh. Alhamdulillah. Rezeki. Apa? Main gambar aje. Tak ada hal ni. Okay, Daddy fish on. Alright. Ah, oh, nampak. Okay. And the Hillman fishing. Oh, menekan-nekan di situ. Aduh ah. Ah, layan ni, layan. Nampak dah, nampak dah. Nampak dah, sok-sok. Ha? Huh? Woi, besar. Oh, padu gerut-gerut. Tengok sikit. Ah, sini. Ha? Ambil apa? Aku tengok kau tak tak pusing. Tak mana. Ush. Oh, strike lagi kawan-kawan. Oh, strike lagi kawan-kawan. Kawan-kawan, kawan-kawan, mas bro, mas bro. Menekan-nekan ni ya di situ. Menekan-nekan kawan-kawan. Ini saiz kasar lagi, meng. Confirm. Kasar, meng. Nampak? Kasar, meng. Jangan ambil risiko. Tak payah. Ini makanan. Allah. Cuma kena letak dalam ni. Aduh, mak pasang tinggal ni. Bukan senang nak buat video. Sendiri nak buat, sendiri nak rakam, sendiri nak mancing. Kan dah cerita dah semalam kan? Sendiri nak edit. Saiz meng, saiz ni meng. Nampak. Dia meng. Gila apa ikan makan besi. Nak buat orang. Habis. RM40 masih rasa. Rasa-rasa. Masih duk. Tak apa, belajar-belajar. Bukannya tua pandai tak? Nanti dapat feel dia tu, tahulah macam mana ni. Oh, strike. Oh, laku keras lah ini. Laku keras lah. Made in Kurodai. Woi, bobolo saiz. Saiz panjang jari.
Bobolos. Prodai, apa program? Kalau mak kena mati, kesiannya kau. Apa ini? Nak mancing macam mana ni? Oh, tu dia. Okey, layan, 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 layan. Relax. Layan. Alah, mak dah pandai main jigging lah. Haa, dah syok lah. Haa? Steam. Steam lah, kan? Dia makan di tangan kan? Ui, kerapu. Bukan. Kerapu gelama. Oh, ye. Kau ada... Oi, oi. Strike. Dua kali dia ambil ah. Tapi ni tak datang lagi ah. Tanda. Bolos. Oi, sasai bola-bola ni. Ha? Jual mahal bos. Buat duit bos, trip. Tiga ekor dah. Manis. Ada bang, bolok on jeep bang. Ini pelik-pelik. Mana bolok? Ha? Nak buat umpan? Oh. Eh, nak udang ke? Sebab kalau kau lari daripada dia, memang kumpau ni, kumpau berdarah semua tu. Aku tepi dia, aku tak naik lagi. Oh, ya. Bukan dah, bukan kau dulu naik. Lama ke batu eh? Balik tu lama. Yang malas nak sebut dah benda tu kan? Kita pun makan juga tu. Kita sebut benda ni, orang nak lagi yang dia makan ni susah. Itu pun banyak tu. Di kembang kepis tu. Okay, kita minta tolong Abang Min. Terima kasih Abang Min bagi pertolongan pada kita ni. Okay, dia bawa player-player ni. Bukan orang lain. Lagu maru juga. Bang, okey ke bang? Tu abang yang duduk depan tu okey ke? Tak boleh pergi mana bang? Dah lah sampai lambat. Biasa naik ke buk kecil ni biasa? Kuantan. Siapa lagi okay, ya? Geng-geng kita lah Abang Min semua. Lagi Kuantan ke depan. Ceng-ceng satu orang. Okey, assalamualaikum. Selamat petang. Okey. Alhamdulillah kita balik dengan selamat. IB pun dah lipat dah. Okey. Okey, gerbi pun dah naik. Okey. Alhamdulillah trip ni jaya lah, sukses lah. Kita pun naik awal ni, ombak kuat dengan enjin pun tak apa nak okay, tapi alhamdulillah ada rezeki. Okey, tengok sikit. Tengok sikit. Ikan. Ni hasil lah. Hasil daripada boat satu daripada IB. Alhamdulillah. Okey. Kita main jig, fully jig air ni. Okay, teruskan menonton Dilman Fishing Kebat Klang Valley Inflatable Boat. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Kubat. Yes. Tak pernah tadi tak kata saya. Oi, gila. Lighter cari dalam. Lighter dalam tu guys. Lighter kena air pula. Alamak. Lighter kena air lah. Kau WhatsApp lah macam ni. Aduh, lighter dalam tong
Ah, tu asal tak berasa. Alamak, basahlah lighter. Basah lighter.